Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa kluster baru telah tamat pada hari ini, iaitu kluster melibatkan negeri Perak, iaitu kluster baru yang diisytiharkan tamat selepas 28 hari pemantauan, iaitu kluster Batu. Sehingga 3 November 2020, seramai 1,174 orang telah disaring. Daripada jumlah tersebut, 7 kes dikesan positif COVID-19 dan baki 1,167 orang adalah negatif. Kadar positiviti bagi kluster ini adalah 0.6%. Tiada kes kematian dilaporkan dalam kluster ini. Dimaklumkan Kementerian Kesihatan ingin pada hari ini Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat dua kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster pertama ialah kluster Cergas. Kluster baru ini melibatkan daerah Seremban di Negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 30,751 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 29 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 11 lagi kes positif COVID-19. Kes-kes tersebut telah dimasukkan ke Hospital Rembau, Hospital Tampin dan juga Hospital Tuanku Jaafar Seremban. Sehingga 3 November 2020, sejumlah 144 individu telah disaring, di mana 12 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 10 kes baru pada hari ini. 126 individu dikesan negatif dan 6 individu masih menunggu keputusan. Kluster kedua ialah kluster Permatang. Kluster baru ini melibatkan daerah Kulim di negeri Kedah serta daerah seberang Perai Tengah, seberang Perai Utara dan Timur Laut di negeri Pulau Pinang. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 34,174 adalah kes severe acute respiratory infection yang dikesan di sebuah pusat perubatan swasta dan telah dikenal pasti positif COVID-19 pada 31 Oktober 2020. Kes indeks kemudian dia dipindahkan ke unit rawatan rapi Hospital Pulau Pinang. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 7 kes lagi positif COVID-19. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Pulau Pinang. Sehingga 3 November 2020, sejumlah 97 individu telah disaring, di mana 8 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 3 kes baru pada hari ini. 74 individu dikesan negatif dan 15 individu masih menunggu keputusan. Kementerian Kesihatan ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan.